Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, masih lagi bersama cikgu Nadira dalam channel eTuition. Okey, terima kasih kepada anda semua kerana masih lagi sudi untuk menonton video cikgu kali ini. Baik, untuk video kali ini cikgu akan terang akan masuk subjek sains tahun 3, iaitu unit 8 yang bertajuk asid, alkali dan neutral. Baik. Sepanjang video ni cikgu akan menceritakan pasal subtopik kita adalah apa itu asid, apa itu alkali, apa itu neutral dan macam mana kita nak test, kita nak uji kaji larutan tu ataupun sesuatu bahan tu ada sifat alkali, asid ataupun neutral dan apakah perubahan pada kertas litmus kita. Okey, lepas tu kita juga akan belajar pasal bahan berasid, beralkali dan juga neutral di sekeliling kita dan last sekali cikgu akan cerita macam mana kalau kita tak ada kertas litmus di rumah dan kita boleh guna bahan makanan yang lain sebagai berganti untuk nak test uji kaji cecair yang ada sifat kimia asid, neutral dan juga alkali. Okey, baik, untuk yang pertama sekali kita akan masuk dulu satu topik kita yang pertama iaitu asid, alkali dan neutral. Apa itu asid, apa itu alkali, apa itu neutral? Okey, cikgu cerita dulu asid. Okey, asid dia punya ciri-ciri dia, kebiasaannya. Okey, ciri-ciri bagi asid dia mestilah berasa masam. Okey, dia rasa masam. Contoh rasa masam, mesti anda di rumah tahu kan. Contohnya macam limau nipis, lemon, air asam jawa, yogurt, susu yogurt yang selalu makan tu kan dia ada rasa masam-masam. Lepas tu cuka yang mak awak guna dekat dapur untuk memasak dan juga nanas. Baik, untuk asid kalau kita buat test, okey, ini adalah cecair yang dia punya sifat kimia dia adalah berasid. Okey, dalam ni cecair kita guna dua kertas litmus. Okey, pertama cikgu lupa nak cerita apa itu kertas litmus dulu. Baik, kertas litmus kita ada dua warna. Kita ada satu lagi kertas litmus berwarna biru dan satu lagi berwarna merah. Okey. Okey, kita ada dua jenis warna iaitu biru dan juga merah. Dia tak ada warna lain. Okey, untuk litmus memang ada dua warna merah, dua warna sahaja. Jadi kita akan uji kaji dalam larutan asid dahulu. Jadi bila kita tengok kat dalam ni, bila kita guna kertas litmus biru maksud tak? Nampak tak dekat larutan dia, di luar larutan dia asal warna asal dia adalah warna biru. Tapi bila bahagian yang termasuk dalam cecair tu, dia dah bertukar, dia jadi warna merah. Lepas tu sini adalah kertas litmus merah, nampak? Bahagian yang tak kena cecair dengan terkena cecair tu sama, merah juga. Jadi kita boleh buat keputusan dekat sini menyatakan bahawa cecair yang berasid tadi berubah menjadi warna merah. Okey, jadi kalau dah asal dia warna merah, kertas litmus sudah memang asal warna merah, dia akan bertukar lagi tak merah? Tak, maksudnya dia akan bertukar merah tapi kita nampak macam dia tak ada perubahan lah sebab asal dia memang dah warna merah. Tapi untuk kertas litmus biru, dia akan bertukar menjadi warna merah. Okey, untuk alkali, ini cecair alkali, dia punya ciri-ciri dia adalah rasa pahit. Cuba bayangkan apa sekeliling kita yang rasa pahit. Contohnya adalah peria, kobis, ulam, ubat, syampu dan juga sabun. Yang kita selalu guna, cuba rasa tengok syampu kat rumah. Oh, rasa pahit-pahit, tawa-tawa macam tu. Okey, jadi dalam larutan alkali tadi, cecair alkali tadi kita dah test. Kita ambil litmus biru kita masukkan dan juga litmus, kertas litmus merah kita masukkan dalam cecair dan kita tengok perubahan dia. Bila tengok litmus biru ada perubahan tak? Betul, tak ada. Kan, warna biru ni tak ada perubahan tapi warna merah ni pula yang berubah, dia jadi bertukar jadi warna biru. Nampak tak? Dalam cecair dia berubah biru, yang asal dia merah ni yang kat luar tu tak kena cecair. Bila kena cecair yang merah tadi telah bertukar menjadi warna biru. Okey, boleh faham ya? Okey, sekarang kita masuk kepada neutral, cecair neutral. Bila cecair neutral,
dia punya ciri-ciri neutral adalah rasa tawar, manis dan juga masin. Ha, kalau cikgu cakap manis dan masin ni kita dah boleh bayangkan. Ah, cikgu saya tahu. Contoh dia adalah gula, garam. Okey, itu wajib. Lepas tu minyak masak, air minuman kita kan rasa tawar. Ha, itu adalah contoh-contoh bahan neutral. Jadi bila dia neutral, dia tak ada apa-apa perubahan, tak ada apa-apa perubahan terhadap kertas litmus. Maksudnya bila kita test merah ke biru ke, tak ada apa-apa perubahan. Okey. Jadi kita dah selesai untuk bab ini, kita akan pergi kepada kertas litmus. Kertas litmus ni apa? Sebenarnya kertas litmus ni yang kita biasa guna dalam makmal, kita akan gunakan untuk menentukan sifat kimia bahan. Maksudnya senang. Bila kertas litmus ni senang, mudah kan? Kita ambil celup, okey dah tahu dah. Dia akan berubah ataupun tidak. Jadi kalau bahan berasid kan tadi kita dah buat test, jadi kita dah buat kesimpulannya bila bahan berasid, kertas litmus biru akan berubah menjadi merah. Contoh ini adalah kertas litmus biru. Bila dah dicelup dalam cecair, dia akan bertukar menjadi merah. Ini yang terkena cecair lah, maksudnya akan berubah menjadi merah. Sama juga untuk bahan beralkali, daripada warna merah, asal dia warna merah. Okey, litmus ni asal-asal dia adalah warna merah. Bila kita celup bahagian depan dia dalam larutan beralkali, dia akan bertukar menjadi biru. Okey, faham? Jadi kalau bahan neutral, tak ada apa-apa perubahan. Okey, jadi kita masuk pula kepada bahan berasid, beralkali dan neutral di sekeliling kita. Jadi cikgu nak suruh kita tengoklah, apa bahan-bahan sekeliling kita yang kita boleh gunakan. Maksudnya dia berasid, beralkali dan neutral ni berguna untuk kehidupan seharian kita. Okey, contoh dia ada 3 contoh dekat sini. Dalam sektor pertanian, kita boleh gunakan air kapur. Biasanya orang-orang bertani ni, dia ada tanah, tanaman dia. Jadi tanah ni berasid. Bila dia selalu tanam-tanam pokok, dia lama-lama nanti dia akan terlalu berasid. Jadi untuk dia nak neutralkan dia, dia mesti tambahkan air kapur. Sebab air kapur tadi bersifat alkali. Bila alkali masuk dalam asid, dia akan jadi neutral. Okey, dan boleh mengurangkan, dia akan kurangkan keasidan tanah kebun tersebut. Jadi bila nak tanam semula, tanaman kita akan jadi lebih subur. Okey, seterusnya dalam bidang perubatan. Okey, biasanya kalau lagi di kampung ke atau kat mana-mana, kamu terkena sengat tebuan. Jadi rawatan awal dia, kalau boleh cari dekat rumah kita ada tak? Apa ni? Oh, cikgu tertinggal perkataan tu. Okey, terlupa. Okey, sini adalah cuka. Selalunya cuka ni memang mak-mak kita guna untuk dalam masakan. Okey, jadi kalau kena sengat tebuan, haiwan berbisa macam tu, serangga berbisa macam tu, biasanya kita ambil dulu cuka, sapu kat tempat yang kena sengat tu. Okey, letak dulu. Lepas tu jangan biar je, kena pergi jumpa doktor lah. Maksudnya kat sini kita sapu dengan cuka tu untuk nak kurangkan sikit dia punya bisa dia tadi. Okey, jadi lepas tu pergilah jumpa doktor. Okey, faham eh? Okey, seterusnya produk kegunaan isi rumah. Jadi dekat rumah kita, bahan pencuci, kita ada Clorox. Tahu tak Clorox peluntur tu? Yang baju sekolah kamu, yang warna putih tu, bila kita rendam, ada habis putih, bersih. Kan? Itu kita panggil peluntur. Okey, jadi bila terkena peluntur tu, selalunya perasan tak siapa yang basuh baju dia sendiri? Biasanya kalau dia basuh rendam dengan peluntur, bila pegang, tangan kita rasa macam licin sangat. Rasa macam rasalah semacam tu kan, bila kena peluntur. Lepas tu kita nak hilangkan rasa tu. Okey, sebab tu lama-lama tu dia akan hakis tangan lah, tak baik untuk tangan. Okey, sebab tangan kita nipis je. Okey, jadi kita rendam, lumurkan asam jawa. Ambil air asam jawa, lumurkan dekat tangan, lepas tu basuh. Okey, jadi nanti kesan licin tu tadi akan berkurang dan hilang. Okey, itu sahaja lagi. Last sekali. Okey, tajuk ni dia sikit saja kan. Tapi
kita lebih kepada ni lah pasal kertas litmus je. Okay, last kali cikgu nak cerita macam mana kalau kita tak ada kertas litmus. Okay, kertas litmus ni kan biasanya kita hanya dapat dekat makmal, dekat sekolah sahaja kita boleh ada cikgu tempah untuk makmal kita guna. Tapi kalau dekat rumah macam mana saya nak test benda tu dia ada asid ke alkali ke neutral. Okay, jadi pergi pasar beli sahaja bahan-bahan ni kita dah boleh test. Okay, yang pertama kita guna ekstrak kunyit. Tahu tak kunyit? Yang perempuan-perempuan kena tahu kunyit dengan halia. Beza kunyit dengan halia. Okay, okay, kunyit, ambil kunyit. Lepas tu kita ambil, kita blend-blendkan dia. Ambil cecair kunyit tadi, kita titiskan ke dalam larutan yang ke dalam larutan kita. Kita nak tengok dia asid ataupun alkali. Dia boleh test untuk asid atau alkali. Jadi kita letak dalam larutan, kan kita tak tahu lagi larutan kita asid ke alkali ke apa kan. Okey, jadi kita mark titiskan. Okey, air kunyit dalam tu kita tengok dia berubah. Air kunyit berwarna apa? Ha, kunyit warna kuning. Okey, jadi mestilah dia punya asal dia kuning. Jadi kamu akan tengok dalam cecair tu, kalau warna kuning tadi telah berubah menjadi kuning juga, maksudnya larutan tu adalah berasid. Okey. Okey, cikgu lupa nak cakap tadi. Ekstrak kunyit kita ambil cecair yang kita nak test tu tadi, masukkan dalam larutan kunyit kita tadi. Faham tak? Cikgu cakap tadi terbalik sikit. Okey. Kita ada larutan yang kunyit, okey. Ekstrak kunyit kita tadi, ambil cecair kita nak test tu, masukkan dalam ekstrak kunyit kita. Kita tengok kalau warna kuning dia masih lagi warna kuning, maksudnya asid lah cecair tadi. Okey, larutan tadi. Lepas tu kalau kita titiskan cecair kita tadi, kalau kuning tadi berubah menjadi warna merah, maksudnya larutan tersebut adalah bersifat alkali. Okey. Okey, tak ada kunyit dalam rumah, pergi cari kobis ungu. Ha, kobis ada dua eh. Ada satu warna putih biasa buat sayur campur tu, satu lagi ungu. Ha, masukkan dalam salad. Sedap yang tu. Okey. Jadi kita ambil kobis ungu tu, kita ambil larutan kita tadi, masukkan dalam ekstrak kobis ungu. Kita boleh tengok warna ungu. Okey, dah lama pun kobis ungu dia punya ekstrak dia mestilah berwarna ungu lah. Okey, jadi kita tengok kalau ungu tadi tu dah berubah jadi merah, maksudnya larutan tadi bersifat asid. Tetapi kalau ungu berubah menjadi hijau, dia bersifat alkali. Okey. Last kali kita guna bunga raya. Tengok depan rumah mak awak tanam pokok bunga raya. Okey, cabut sikit. Ambil ekstrak bunga raya, cuba test dalam larutan tu, kita tengok warna merah. Bunga raya mestilah warna merah kan? Okey, jadi kalau warna merah tadi dia jadi warna merah juga, maksudnya larutan tadi berwarna bersifat asid. Tetapi kalau dia berubah menjadi hijau-hijau, kita cakap larutan tu bersifat alkali. Okey. Jadi dah habis dah semua subtopik untuk tajuk unit 8 kita, asid, alkali dan juga neutral. Okey, sebelum tu cikgu nak cerita sikit beberapa info. Kan kita belajar tadi yang berasid dia punya ciri-ciri dia adalah masam, betul tak? Tetapi air kopi rasa dia apa? Air kopi rasanya pahit. Kan? Okey, jadi bila kita cuba nak test air kopi, kita cuba test dengan kertas litmus merah, kertas litmus biru, dia bertukar menjadi merah. Ini bermakna air kopi tadi bersifat betul, bersifat asid. Jadi tak semua bahan yang rasa masam tu adalah berasid. Okey, yang tak semua yang pahit tu adalah alkali, tetapi kebiasaannya macam tu. Cuma ada beberapa kes dia walaupun dia pahit tapi dia adalah bersifat asid. Okey, jadi bergantung kepada uji kaji, kita kena test dulu. Okey. Lepas tu cikgu nak tanya, nak kongsilah. Okey, ubat gigi. Okey, kenapa ubat gigi kita bersifat alkali? Mana tadi ubat gigi? Sepatutnya kat sini cikgu kena tambah beralkali, sabun kita beralkali. Kenapa? Sebab kita perlu gigi kan pagi-pagi. Sebab dalam mulut kita ni ada bakteria. Okey, bakteria ni akan rembeskan asid. Jadi bila kita perlu gigi dengan ubat gigi yang bersifat alkali, dia akan neutralkan balik kita punya mulut daripada bakteria yang ada asid tadi. Maksudnya mulut kita dah ada kandungan asid,
pagi-pagi kan bangun tidur, gosok-gosok gigi, dah jadi neutral balik. Maksudnya sihat lah. Sebab tu lah ubat gigi diciptakan dengan sifat beralkali untuk neutralkan kawasan mulut manusia. Okay, lepas tu cikgu nak share juga. Okay, untuk kita nak test larutan tu, test litmus tu, dia boleh tak? Contoh cikgu nak test kepada ni tadi, kepada apa tadi? Okay, contoh kalau larutan kita cecair, kita kena ambil cecair tu, kita boleh titiskan kepada kertas litmus, titiskan dekat atas kertas litmus ataupun celupkan dia. Tapi kalau lah bahan kita nak uji tu adalah bahan yang bukan cecair, contohnya macam ubat gigi tadi, dia bukan cecair, kita kena lembapkan sedikit kita punya kertas litmus tu dulu. Okay, baru kita boleh test dekat bahan uji kaji kita. Okay, dan itu sahaja daripada cikgu. Dan sebelum berakhir, cikgu nak minta anda di rumah tolong listkan. Bolehlah tengok di kawasan sekeliling, kat dapur rumah mak ke, kan, cuba listkan 5 bahan bersifat alkali, neutral dan juga asid. Okey, 5 bahan yang bersifat alkali, neutral dan juga asid. Okey. Lepas tu, apakah perubahan kertas litmus bagi bahan yang berasid dan juga bahan beralkali dan last sekali adalah bahan yang neutral. Tolong lukiskan macam mana perubahan kertas litmus tu tadi. Okey. Okey, jadi habis dah sudah. Okey, penerangan cikgu untuk tajuk ni. Terima kasih untuk anda semua yang menonton video cikgu daripada awal sampailah habis. Okey, jangan lupa untuk like channel e-tuition ni. Okey, lepas tu masuklah blog e-tuition, website e-tuition. Lepas tu boleh tengoklah banyak video dekat sana. Okey, lepas tu jangan lupa follow IG Pusat Tuition Malaya. Okey, itu sahaja daripada cikgu. Jaga diri semua, jangan lupa ulang kaji. Bye. Assalamualaikum.